sedak tidur. Oh, sedak tidur. Oh, ngantuknya. Eh? Ya. Yeah. Sedak tidur. Eh? Eh? Nak makan dah? Dah sarapan belum? Richard? Kena keluar? Makan. Ha? Sini. Nak keluar? Nak, jom. Apa? Eh. Jom. Jom makan apa? Jom kena apa makan? Jom. Yo. Ikat. Oh, Richard. Richard. Dan dia ni Ada Smart Heart. Smart Heart Sardine with chicken and rice. Suka makan ni. Ada satu tinggal las. Oh, dah ada tadi, ada dua. Jangan ada bagi makan. Ah, tak habis makan batu lah. Ada lagi tu. Tu boleh kenyangan mandi tadi. Richard! Orang tahu ini tu. Ngantuklah sangat. Bangun! Eh, semalam ni mana semalam? Di tangan kotornya. Di mana semalam, eh? Nantu, di merayak mana semalam tu? Richard. Mr. Richard Parker. Bangun. Nah, tu kau panggil dia. Manja. Kenapa gigi kau? Ha? Kau pergi makan benda? Tu tak ada bau tu. Oh, Richard. Bangun. Dia suka kalau orang Yeah.
gede. Ada. Tolong. Hai. Hai. Gaduh. Tahu lah kau tua berkawasan tapi kena tua. Sedar diri sikit tu dah tua. Tak payahlah nak jadi abang kawasan lah. Alah. Punak pun tahu. Nah. Kau kira kau tidur. Hai.